Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Alhamdulillah waktu ini kita bersiaran untuk slot pertama Aspirasi edisi ini tak lain tak bukan kita akan bersama dengan Ustaz Muhammad Abdul Amin dalam Persona Dizara dah pemborad di Konti IKIM saat ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Terima kasih banyak Ustaz hadir ke Konti untuk bersama dengan sahabat pendengar dan alhamdulillah kali ini kita menyambung lagi uh, siri bes kita Asmarusna penyelesaian masalah keluarga dengan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala Al biru, Al -Biru. Al-Barru. Mm uh -uh. Baru ke biru Ustaz? Al-Barru. Al-Barru. <laughs> Baiklah. Kita nak mulakan dengan mukadimah Tapi dahulu. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ali washabi wa man tabi'ahu wa man nasarahu wa wala. Dan dirahmati Allah DJ KIT seterusnya kepada seluruh ibu-ibu, akak-akak, ayah-ayah, setiap abang yang saya sayangi dan saya doakan dengan kebaikan sekalian. Hmm. Pertama syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita masih lagi diberi peluang untuk kita berada dalam majlis ilmu dan mudah-mudahan sedikit yang kita akan bincang memberi manfaat kepada kita hmm. dapat kita jadikan satu ilmu yang berguna dalam usaha kita untuk terus kita mengabdikan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala insya Allah. Hmm. Jadi insya Allah pada pagi ini seperti mana yang dijika Ati sebutkan kita akan bincang bincang nama Allah Al-Baru iaitu yang maha melimpahkan kebaikan dan ihsan. Yang maha melimpahkan kebaikan dan ihsan. Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kebaikan kebaikan dan ihsannya sangat luas. Sehingga dalam surah Ibrahim ayat 34 eh. surah Ibrahim ayat 34 Allah menyebut auzubillahi minasyaitonirrajim وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا Jika kamu ingin menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan mampu untuk menghitungnya. Haji mana Allah sebut? Kalau Allah ni kita nak menghitung nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita tidak akan dapat mampu menghitung sebab banyak sangat nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu kepada kita. Okey. Jadi apabila kita sebut mengenai Allah Subhanahu Wa Taala al baru iaitu melimpahkan ihsan, kita nak tengok daripada tiga sudut. Hmm, kita tengok daripada tiga sudut ya. Eh. Yang pertamanya, yang pertamanya, sudut yang pertamanya manusia itu lahir-lahir uh, dalam keadaan dia tak tahu, jahil ya. Eh. Jadi ihsan Allah Subhanahu Wa Taala Allah bagi ilmu kepada kita dan bagi kita peluang untuk belajar ilmu. Ha, maknanya Allah bagi kita ilmu bagi peluang untuk kita mempelajari ilmu ni sebab tu dalam dalam Islam menuntut ilmu ni wajib bagi orang perempuan ke lelaki ke Allah Nabi SAW sebut talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimah menuntut ilmu wajib bagi orang lelaki muslim ataupun muslimah dan Allah Subhanahu wa taala menggalakkan kita untuk berada dalam lingkungan ilmu Nabi menggalakkan kita untuk berada dalam majlis ilmu sebab apa eh sebab kita ni jahil ihsan Allah albaru Allah, Allah sediakan ilmu dan banyak ilmu-ilmu Allah Subhanahu Wa Taala bagi dan berbagai-bagai sudut keadaan kehidupan-kehidupan ya. -kehidupan. Banyak yang kita tahu, banyak lagi yang kita tak tahu. Kan? sebab itu jangan pernah berhenti menuntut ilmu, kemudian jangan rasa pernah sombong dengan ilmu. Satu hari kan, saya diminta untuk sebuah stesen TV membahaskan mengenai darah. Waktu tu kita buat program dekat pusat pusat darah negara. And, ini lama, eh? maknanya saya ingat belas tahun lepas. Eh? Maknanya pusat darah negara. Eh? Jadi maknanya uh, ketika itu uh, pendebit kata minta saya bahaskan beberapa hukum mengenai darah. Baik. And, antaranya adalah, antaranya adalah, okey Ustaz, kalau satu orang itu disahkan mengandung, disahkan mengandung, jatuh darah. Darah tu darah nifas ataupun darah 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 darah, darah penyakit dia tengah mengandung. Uh, mengandung uh -huh. maknanya disahkan, uh -huh. disahkan, disahkan, disahkan jatuh darah dia nifas ke menifas ke ataupun darah, darah penyakit. penyakit. Sebab hmm. apa tau? Sebab kalau darah nifas ada implikasi, maknanya uh, dia ada period yang dia tak perlu semayang hmm -mm. Kalau darah penyakit dia kena sembahyang. Hmm -mm. Implikasi Hain? pada ibadah ustaz. Implikasi pada ibadah, hmm -mm. kan? Okay. Jadi saya kata, eh, uh, maaf saya tak tahulah. Kan? Ya tak kalau ustaz tak tahu. <laughs> Ustaz lelaki kau macam mana ustaz tahu. Terus saya kata okey saya, tak tahulah. Apa eh tak tahu ustaz tahu. Eh, memang saya <tawa> tak tahu tau. Oh, saya tahu. Dan eh kan iyalah tanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala memang bidang saya syariah eh. bidang saya memang bab hukum hakam syariah. Master saya pun syariah juga. Okey. Saya dulu waktu waktu habis BA Azhar tengah banyak, banyak bagi training program saya syariah undang-undang di Universiti Melaya. Uh Waktu tu syar, lepas uh, start mula tahun 2000 macam tu dah habis 2008. Azhar tengah banyak banyak bagi tu program. Saya dah ada BA ni saya pergi ke satu kolej dekat Pinang Saya kata saya ada di BA dah Saya ingin nak masuk Azhar Lulus Masuk Azhar tahun akhir oh, Jadi Ustaz Ustaz apa nama Hafiz Mansur tu Satu best saya tu Ustaz Ali Hafiz Itu satu best saya kat Mesir tu Ustaz Hafiz Mansur tu Duduk duduk dekat, dekat satu bilik dengan saya Kat rumah apa Rumah Johor oh. <laughs> Dekat section 8 Atau Hayu Thamin eh, Kat uh -huh. Johor tu Itu, itu satu Ustaz Rushdi Itu semua satu Masha Satu best Allah, kat Mesir Masya tu Masya Patutlah <laughs> berdiving sama-sama dah sekarang Patutlah <laughs> berdiving sama-sama Itu kawan kat Mesir tu Okey. Okey, BA ni Melayu, si Azhar takkan tak tahu. Buster pula kat Melayu waktu tu kan. Maknanya uh, apa takkan tak tahu. Tapi memang tak tahu. Nak ceritanya ilmu Allah tu luas eh. Masya-Allah. Saya kata okey, jaga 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 jaga. Saya telefon kawan saya, saya kata kan. And, lebih spesifik lagi, saya, sekitar hari ni kita sebut nama ustaz, ustaz kita kan. Ustazah Asma Husin. Masya-Allah. sekarang Asa jadi Asa senator wanita. eh, senator Ustazah Asma so, Husin. So, Assalamualaikum, Ustazah. Oh, Ustazah, apa apa, Ustaz. Ah. tanya nak tanyalah, kalau mengandung, disahkan mengandung si -da. jatuh darah nifas ke ataupun apa uh, apa nama eh uh, ah, lah kisah, Ustazah Maknanya waktu tu dia mengajar kat uh, UiTM, kan? Ah. 네. Ustazah kan? Eh tak pastilah. Oh, eh dia pun syariah juga tau. Uh, cuba uh, Ustaz tanya satu pesyarah uh, syariah uh, dekat UM. Kan? Perempuan juga. Hmm. Eh, takkan tak tahu. Ilmu Allah tu luas tak ceritanya. Hmm. Jangan pernah sombong dengan ilmu. Hmm. Saya pun telefon uh, satu prof dekat UM. Uh, okay, Assalamualaikum prof. Assalamualaikum. Oh, oh sama apa? Bukan apa? Khabar? Apa, khabar? apa khabar? Okay, pun nak tanya. Orang kalau disahkan mengandung, jatuh darah, uh, nifas ke ataupun darah penyakit? Okay. Ish, Ana rasa darah nifas. Tapi Ana tak pastilah. Boleh tak Ustaz rujuk pada satu orang prof lagi? Ayuh. Syariah juga. Kan? kan? Satu isu je. Ustaz satu isu je. Kan? Rasa right? macam kecil uh -huh. isu okay. Oh, oh, oh. Jadi saya, saya, tadi pun satu prof lagi. Perempuan juga. Seorang oh. Saya prof. Wanita kalau disahkan uh, mengandung jatuh darah. Darah penyakit ke darah nifas? Oh tu darah nifas Ustaz. Okey nak ceritanya. Apa di sini? Oh kadang-kadang satu orang kan. Oh keluar dia pun universiti baru BA je kot kan macam tu kan BA je ke baru je nak tak cerita je jalan mengepak mengembang <laughs> macam gitu kan macam semua benda dia tahunya. Ah oh. itu kadang-kadang semua benda nak difatwakan ikut dia. Semua benda tak kata mufti pun tak betul. Mufti tu ada tim dia untuk berfatwa tau. Okay. Jakim ada tim dia kan. Eh. Jabatan Agama Islam semua satu Malaysia ada tim dia. Buka fikir uh, bukan fikir seorang-seorang. Ah uh. bukan fikir seorang-seorang. Ini dia seorang eh tak betul tu eh dia pula cakap tak betul. <laughs> tak sedangkan ilmu atau tu terluas. Kan? jadi uh, nak ceritanya ilmu Allah tu luas. Jadi sebab tu jangan pernah sombong dengan ilmu. Allah kita manusia ni memang Allah bagi ilmu tapi banyak lagi ilmu yang kita tidak tahu. Okey. Contoh uh, hari ni kita bincang dalam persona di Zahra. Fokus kita adalah pasal rumah tangga. Okey rumah tangga ya. Jadi ada orang yang memang mahir sangat bab haji dan umrah. Oh dia memang otai lah eh. Kita sebab apa dia memang bawa orang tak tahun, beberapa bulan sekali mesti bawa. Dia memimpin haji dan juga umrah. Tanyalah fatu Haji dan Umrah, memang dia tahu. Tapi ilmu Allah tu luas. Dalam bidang haji dan umrah, dia memang hebat. Belum tentu dalam bidang faraid dia hebat. Faraid ini pembahagian atau pusaka. Belum tentu. Sebab pembahagian atau pusaka ada orang dia. Mana ilmu Allah tu luas. Okey, orang yang terer ilmu faraid, maknanya oh memang tak bagi je lah. Kan? Pejam mata pun sambil sangat pun dia boleh kirakan. kan. <laughs> Sampai sangat berduki Nak kan. Nak kata eh. Ya, hebatnya lah dia dengan hebat itu. Kita Hebatnya tu kan. Belum tentu bab tajwid dia mahir Betul. Belum tentu bab tajwid dia mahi. Li'ila fi kuraishin ila fim ke. Ataupun baca. Li'ila fi kuraishin ila fim. Uh, ada baca amat maknanya ada bacaan dia mm -hmm. kan ada cara bacaan dia ada dia punya dipanggil qiraat-qiraat uh, dia kan uh, maknanya uh, uh, maknanya tak semua benda yang kita mahir satu bidang belum tentu kita mahir dalam dalam bidang-bidang lain mm -hmm. sebab itu jangan sombong ilmu mm -hmm. Ada orang hari ini PhD dia dalam bidang, satu bidang. Belum tentu dia mahir semua bidang. Hmm. Kita kena faham benda ni. Eh, di mana kadang-kadang kita kan kita memang hebat sangat dalam bidang ekonomi contohnya. Eh. Minta maaf sangat. Ini satu contoh hmm. tau. Tidak menyentuh mana-mana pihak. Hmm. Kita sangat mahir dalam bidang ekonomi contohnya. Dalam rumah tangga, mungkin dalam last sekali kita bincang ilmu seumur rumah tangga. Mungkin ketika sekolah menengah dulu. Maknanya oh, ilmu ekonomi kita memang tak tertanding sebab kita memang kajian PhD kita sampai uh, apa, ilmu ekonomi kita memang tak tertanding orang lain lah sebab kita memang kaji dalam bidang itu. Tapi dalam bak rumah tangga, dia kena dengar DJ Hati. Hmm. <tampak> dalam persona di Sahara. Suara di hati dah bertahun-tahun Bincang persona di Sahara. Menuntut. Tapi itu pun masih banyak lagi tak tahu. Masih banyak lagi tanya Ustaz. Lepas tu. <tampak> dah rumah tangga. Dia ada orang dia kan, ah ha, jadi ilmu Allah tu luas. Ah ha, sebab itu Allah Al-Baru Allah Subhanahu wa taala Allah Allah memahamkan kita. Kita ni ya Allah bagi ilmu tapi ilmu tu ilmu Allah sangat luas. Jangan pernah berhenti belajar menuntut ilmu eh. Mm -hmm. Jangan pernah berhenti belajar menuntut ilmu. Saya kan eh bibi bapa kakak tuan dan sekalian kan. Eh. Dengan izin Allah Subhanahu eh. wa taala Allah bagi Um, maknanya maknanya belajar tu boleh lah eh. dengan alhamdulillah eh. ialah saya buat BA kat UM kat hmm. dekat Azhar master saya uh, UM dengan UIA Asya. dengan buat PhD alhamdulillah dengan Allah alhamdulillah okey bagi buku bagi kertas saya boleh baca bagi PS saya boleh jawab kan eh? ketika saya saya masuk bila diving eh serius dengan diving mana instructor saya so, kata Ini semua Simple kan Saya pernah menghadapi benda besar lagi okay, Kali ini ah, Kau Jawab peksa dan diving untuk instructor pun Sampai sampai instructor trainer tu cakap apa tau Dia kata Aku harap kau tak lulus lah mana aku, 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 lah. aku, tak, aku, harap kau tak lulus lah kan. dapat 98 per 100 kan Bahan bacaan Sekali praktikal ke air, ha, berapa gelin tak tertelan. Ini sikit, ini sikit, ini hari-hari tertelan air. Itu yang 98 tu. <laughs> Itu yang 98 tau. Nak ceritanya, oh memang kau dalam teori baca buku, kau boleh. Belum tentu praktikal kau boleh. Allah. Ha, jangan jangan sombong, jangan spoilkan diri kita dengan tanggapan kita tahu semua benda. Allah. Ha, jadi mana dalam rumah tangga pun sama juga. Suami berbanyakkan suami suami mengelehkan -meng isteri. Awak perempuan apa tahu? Mengelehkan ni sama. Memelikekan. kan Awak perempuan apa tahu? Ada waktu kita memelikekan suami. Alah abang ni cakap je kan. Abang apa tahu? Ha dengar. Kita kita mengelehkan -meng dia. Kita meremehkan dia. Banyak benda yang dia tahu yang kadang-kadang kita tak perasan pun benda tu melengkapkan kita. Mm -hmm. Ha, jadi kena kena faham bahawa ilmu Allah tu sangat luas dan albaru Allah Allah sediakan peluang dan ruang untuk kita belajar jangan pernah berhenti belajar okay. ha, dalam konteks rumah tangga ni maksudnya maknanya belajarlah eh, belajarlah eh ha, belum tentu tahu mana kita mahir satu bidang kita kita boleh lagi kita juga mahir pada semua bidang. Mm -hmm. Ha jangan pernah berhenti belajar. Okay. Itu benda yang pertama Allah al-Baru dan kasih sayang Allah Allah melimpahkan kebaikan kepada kita. Allah jadikan kita akal, Allah jadikan kita mata, telinga, kita boleh belajar. Kan maknanya kita boleh uh, dengar, kita boleh menghadap guru, kita boleh membaca yang menekatkan ilmu kita. Mm -hmm. Beza manusia dengan haiwan, beza the, uh, in term of uh, knowledge, yeah, in terms of ilmu untuk okay. ilmu ya. Yeah, haiwan boleh belajar tapi tak boleh mengajar kan mm -hmm. manusia boleh belajar dan mm -hmm. boleh, boleh mengajar. mengajar itu beza dia eh Dari sudut ilmu eh di sudut ilmu kan jadi kita belajar dan boleh sampaikan Tapi sampai kepada isteri kita tegur dengan kasih sayang sampai dengan suami kita tegur dengan kasih sayang kan haiwan tak boleh mm -hmm. dia boleh belajar uh, seekor harimau dia boleh belajar lompat dekat gelung api tapi kita tak pernah jumpa ada satu harimau senior dia pegang satu rotan Mm, mama, mama, lompat. Tak ada kita tak jumpa. Halimau sini aja junior. Ada senior aja junior untuk lompat gelung api. Tak ada. Kita tak saya tak jumpalah. Saya tak tahu kalau dia jati jumpa. Saya, tak tak jumpalah. The real situation. Kartun dan cerita. Tapi saya, saya tak jumpa lah. Tak tahu hati kau jalan ke mana-mana. Allah jumpa ke? Seram saya ustaz. Okey. Apa lagi lah yang akan diajar kalau dia boleh mengajar. Kalau dia boleh mengajar kan. Okey. Ah, so belajar dah jangan penting pernah berhenti belajar dan Allah sediakan ilmu tu adalah untuk kita eh maksudnya untuk kita boleh belajar dan yang pernah sombong dengan ilmu itu benda yang pertama Allah ah, albar hmm. itu baru pertama Allah sediakan kita ilmu dan Allah beri peluang untuk kita dapatkan ilmu tersebut hmm. dan kita akan kongsikan lepas ni dua lagi baki dua lagi hmm. untuk kita kongsikan untuk anda jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM inspirasi inforia islami Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia perkongsian hari Isnin kita bersama manusia persona di Zahara bersama, bersama dengan Ustaz Muhammad Abdul Al-Amin. Hari ini Azmat Usna penyelesaian masalah keluarga dengan nama Allah SWT Al-Baru iaitu Allah yang maha melimpahkan kebaikan dan juga ihsannya dan hmm. uh, Ustaz kongsikan Allah uh, limpahkan ihsan itu pada tiga perkara. Ustaz pertama dah ada dah iaitu manusia ini lahir dengan keadaan jahil, Allah berikan ilmu dan bukan sekadar Allah berikan ilmu, Allah berikan Ikan juga peluang untuk belajar ilmu. Mm -hmm. Seterusnya Ustaz. Okey, ibu bapa kakak tentang musim muslimat yang saya sayangi dan saya doakan dan kebaikan sekalian yang keduanya. Yang keduanya uh, kita ni eh uh, berlalu masa kita ada aging proses. Ada proses penuaan eh ya, proses penuaan. Maka kita akan sakit. Kita semua akan sakit ya. Saya baru habis uh, dalam bidang uh, diving ni kursus chamber tu. Mhm. -mm. Uh, chamber, ni, apa, chamber ni chamber ni mana satu bilik yang di dikompres dengan 100% oksigen. Baik. Maksudnya kalau orang uh, ada uh, diving dia tak ikut prosedur, jadi mana dia boleh kena sakit maknanya akan tumbuh dekat dia punya sendi-sendi ke, tempat mana-mana ke, buih-buih uh, nitrogen atau uh, buih-buih nitrogen tu. Jadi dia kena masuk kat chamber 100% oksigen maka buih-buih tu akan mengecut maknanya gas tu akan mengecut keluar balik ikut paru-paru lah hmm. kalau tidak kalau macam kita lah kan uh -oh, kan ada keluar kat liang-liang uh, kan sekas, uh, apa yang, kalau kita kan uh, Untuk orang tu kita urut kan kerak-kerak uh -oh, bunyi. bunyi angin <laughs> ni kan Betul, macam, macam tu ya uh, macam tu dia punya, memang angin ni. lah tapi uh -huh. angin macam kita selalu nampak ni lah uh -huh. kan, uh -huh. maknanya angin ni kerak-kerak bunyi uh -huh. tu kan uh, sama juga bagi orang yang kena di de decompression de de kan eh. uh -huh. decompression sickness maknanya ada angin ada angin kat situ Begitu juga uh, chamber ni uh, untuk perubatan yang uh, dipanggil level 1 evident untuk orang kencing manis uh -huh. Orang kencing manis kalau kaki tu uh, maknanya dah hitam nak kena potong kan uh -huh. Jadi kan saluran tu mengecut Jadi kajian menunjukkan kalau masuk chamber diberi tekanan oksigen yang tinggi Jadi uh, uh, oksigen tu boleh sampai ke urat-urat Dan boleh ada peluang untuk tidak dipotong kaki okay evident level 1 tapi tak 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 start the statistic clinical clinical sebab ke. belum cukup uh, orang yang maknanya untuk sembuh untuk dijadikan satu data oh. yang clinical tapi uh, evidence level 1 dipanggil ya okay jadi maknanya uh, uh, saya belajar mengenai uh, maknanya chamber ni maksudnya uh, untuk untuk satu orang yang uh, satu orang yang maknanya kena kena penyakit-penyakit macam tu. Uh -huh. Jadi maknanya Allah Subhanahu Wa Taala maknanya kita ni dia ada aging process kan maknanya kita ada proses penuaan dan kita akan sakit. Uh -huh. Jadi ibu bapa kakak-kakak tuan-tuan sekalian, Allah al-Baru Allah sediakan ubat Allah jadikan ubat dekat banyak tempat dan mana-mana tempat. Kan? Eh? Sampai dalam hadis Nabi SAW, Nabi melihat satu orang yang sakit, Nabi kata apa? Tadawaw, berubatlah kamu. Nabi suruh berubat. Jadi maknanya kita mencari ubat, ubat ini dia sunnah. Mencari ubat tu sunnah. Eh? ibu bapa kakak akak kalau sakit pada hari ini, pergi cari ubat, usaha cari ubat, dengan cara yang jalan yang bukan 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 khurafat eh, atau pergi bom-bom yang tangkal-tangkal ke bukan namanya berubat kan berusaha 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 makan ubat itu adalah sunnah eh. sebab Nabi sebut tadawau maka hendaklah kamu berubat berubatlah kamu eh, fa inna likulli da'in dawa'un kerana pada setiap penyakit itu Allah jadikan ubat al baru Allah Allah sediakan ubat bagi segala penyakit jadi maknanya kita kena cari ubat dan kita kena cari ubat untuk penyakit kita Jadi Allah subhanahu wa ta'ala Kurniakan kepada kita ini penyakit Seseorang itu penyakit Dan Allah bagi ubat kepada kita Kita kena cari ubat Kenapa orang meninggal? Orang meninggal bukan sakit itu Orang meninggal kerana memang tempoh Hayat ajal dah sampai Dah sampai dah Dah sampai Ajal ni maknanya Dia tak kira muda ke tua kan Lahir kita berturutan Meninggal tak berturutan Kan ada orang okay, lahir abang sulung Kak Ngah, Kak Uda. Yang keempat apa? Uh, pak apa tam atau uh, penteh kan eh, <laughs> lah. atau pengguna pak su andak, andak mereka lah apa semua lah. maknanya maknanya uh, lahir berturutan meninggal belum tentu uh -huh. ada yang adik dah meninggal semua Pak Long baru meninggal. Hmm. maknanya dia, yang... menyaksikan tu lahir, hmm. dia menyaksikan orang itu lahir. Dia menyaksikan orang itu meninggal. Ah, ha -ha. Maksudnya... Ha. Kan, maksudnya... Lahir tak berturutan. Lahir berturutan. Tapi meninggal tak berturutan. Hmm. Jadi maknanya... Sakit kita kena lawan. Dan kita kena cari ubat. Jangan putus asa. Ya. Yeah. Kan? Bapak ramai hari ini... Mengikut ilmu doktor... Kau ni tiga bulan lagi ni. Tapi dia berubat. Alhamdulillah. Tak putus asa. Allah panjangkan umur dia. Hmm. Ha, maknanya berubat Allah. Jadi maknanya maknanya kalau dia kata sampai masa meninggal meninggallah tapi meninggal dalam keadaan kita banyak dapat pahala kerana berusaha. Berusaha. Ha, jadi mana Berusaha maknanya, pun dapat pahala. Usaha, berusaha kan? pun dapat pahala. Masya-Allah. Jadi kasih sayang Allah, Allah jadikan sakit pada manusia ini kemudian Allah Subhanahu Wa Taala jadikan ubat pada manusia. Dan sakit itu sendiri dapat pahala sebagai penghapusan dosa seperti ibu, ibu akak-akak tuan-tuan sekalian terutamanya bagi yang sakit yang sedang mendengar pada hari ini. Kalau orang tu sakit, Allah akan tarik pada dia beberapa benda. Allah tarik pada dia selera makan. Hmm. Allah tarik pada dia seri muka dia. Orang sakit, dia muka dia tak berseri hmm. kan, nahan sakit. Allah tarik pada dia kekuatan. Kekuatan dah tak kuat lah. Eh? Dulu angkat besi bukan main lagi kan. Wah, berapa berapa pound pun kan. Maknanya boleh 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 diangkat je kan. Okey. Tapi hari ni nak angkat cawan pun tak larat. Penyapu apa tak lagi. <laughs> Maknanya angkat badan pun tak larat dah kan. Kemudian Allah tarik badannya dosa-dosa dia. Okey. Nanti dia berusaha ke arah kesembuhan. Allah bagi balik selera makan. Allah bagi balik seri muka. Allah bagi balik tenaga. Tapi dosa Allah tak bagi balik. Oh bang, alhamdulillah, ha. masya-Allah, sangat mananya kita ni Allah Subhanahuwataala bagikan sakit dan Allah bagi ubat. Kita kena cari je dan jangan pernah putus asa. Kadang-kadang kita, kita kata katakan takdirnya, takdirnya kita akan sembuh selepas uh, berjumpa doktor kelima contohnya kan. Kita takkan takkan sampai doktor kelima kalau kita tak menjumpa doktor pertama, kedua, ketiga, keempat. Ha, jadi mana jangan pernah putus asa. Hari ni macam malam malam aku tak nak mana, orang putus asa Ataupun ah, biarlah biarlah Mana ni usaha Paling kurang usaha tu Allah bagi pahala dan penghapusan dosa buat kita oh, Subhanallah. ha, Itu yang penting Dia kasih Allah subhanahu wa ta'ala Allah suruh kita suruh kita cari ubat Fa'idha maritu fahuwa yashfin Kata Al-Quran eh. Kalau sakit Allah lah yang menyembuhkan Allah baik kesembuhan kepada kepada kita yang berusaha ke arah itu. Ini benda yang benda kedua yang kita kena faham dan benda kedua yang memang kita kena uh, usahakan dan kita kena nampak kasih ke sayang Allah Subhanahu Wa Taala al-baru. Allah sediakan sakit, Allah sediakan ubat. Masya-Allah. Okay. Itu yang kedua. Ada ha. satu lagi berbaki, kita akan <laughs> okay, kongsikan baik. lepas kita berhenti rehat sekali lagi untuk anda jangka mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di IKIM kita kembali bersiaran menerusi perkongsian personal di Zahara bersama dengan Ustaz hmm, Ustaz Muhammad Abdul al Alami. Alhamdulillah terima kasih banyak ustaz hari ini bawakan Asma Uzna, penyelesaian masalah keluarga dengan nama Allah SWT, Al-Baru iaitu Allah yang Maha melimpahkan kelebihan ataupun kebaikan kepada kita semua. Allah uh, limpahkan kita ihsan dengan uh, ilmu ya ilmu mm -mm. dan kemudian tadi sakit sakit sebenarnya pun adalah tanda sayang Allah pada kita, mm -mm. ihsan Allah pada kita. Kita seterusnya ustaz yang ketiga yang ketiganya, ibu-ibu, kakak-kakak, kak, tonton, muslimin, muslimat, alhamdulillah, Allah sekalian. Allah al-baru, Allah yang mengurniakan kebaikan dan juga ihsannya. Yang ketiganya, musibah, musibah. dan masalah. Ya. Musibah dan masalah. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan musibah. Kan, maknanya untuk diri manusia itu sebagai ujian. Dalam hadis tadi sebut, dunia darul bala wal imtihan. Dunia ini negeri bala dan imtihan dan ujian. Kan? dan ujianis supaya Allah Subhanahu taala nak melihat liya baluakum ayyukum ahsanu amala untuk melihat manakah di antara kamu yang paling baik amalannya. Jadi semua manusia ni diuji dengan musibah dengan masalah. Apakah yang dimaksud dengan dengan masalah atau musibah? Semua manusia kena. Yang dimaksudkan dengan masalah atau musibah ni adalah perkara-perkara yang menyempitkan hati. Itu masalah Jadi ada orang yang dia menyempitkan hatinya dengan keuangan. Ada orang keuangan okey, menyempitkan hati dia adalah kesihatan. Ada orang kesihatan okey, yang menyempitkan hati dia suami dia. Kan? Ada orang semua okey, suami okey, yang menyempitkan hati uh, isteri dia pula kan. Maknanya kalau lelaki isteri lah. Ada semua okey menantu pula. Semua okey menantu pula kawan-kawan pula. Kan? guna nama kat bank jadi gerento ha, dia yang kena kejar dengan bank Allah. kan dia bagi pinjam duit kat kawan tu dia pula dimusuhi pula kan jadi maknanya maknanya benda menyempitkan hati perbezaannya bentuk perbezaannya bentuk eh maknanya bentuk berbeza sebab tu ulama tersebut jangan pernah uh, jangan pernah membandingkan kebahagiaan kita dengan orang lain nanti kita tidak akan temui apa-apa pun kebahagiaan Contoh kita kata oh, Tengok abang Abang ni apa lah abang Tengok suami orang lain tu Pegang tangan Pegang romantik lagi Abang tinggal saya Lima tiang tau oh, Lima tiang <laughs> Jauh sangat tu ustaz Lima tiang tinggal tu Jalan menonong Kesian kan? Isteri kita kan Jalan menonong kan Okey Okay. Orang lain pegang tangan Ya yeah, orang lain pegang tangan Kita tak tahu masalah dia Jangan-jangan okay. Dia pegang tangan sebab baru saja keluar Daripada klinik kan Kerana masalah kelamin Kita tak tahu eh, Maaf saya sebut contoh kan Jadi maksudnya Kita tak tahu Suami so, kita tinggal lima tiang Tapi Alhamdulillah Semua dia pun sihat Kita pun sehat uh -huh. Kita pun tak tahu kan Jadi maknanya Jangan pernah bandingkan kebahagiaan kita Dengan orang lain Kita takkan ada apa-apa kebahagiaan Sebab semua manusia diuji Kesamaannya adalah Menyempitkan hati uh -huh. Perbezaannya adalah bentuk Okey al -baru Allah subhanahu wa ta'ala Yang pertamanya Kalau manusia itu diuji al Allah Dia anugerahkan kesabaran Sabar ni rezeki dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia adalah amalan. Mm -hmm. Dan sabar ni adalah amalan yang kita tak boleh nak buat permulaan dia. Okey, contoh sedekah. Kita boleh memulakan sedekah. Eh ada duit sedekahlah. Okey. Kita boleh memulakan semayang. Okey, oh, semayang sunatlah. Oh semayang tahajudlah. Sabar ni kita tak boleh memulakan. Tak tahu nak mana mula. Kita tak boleh cakap, okey, hari ni aku nak memulakan sabar. Jadi aku adalah sabar hari ni. Eh. Kenapa aku sengih tu? No? Diamlah aku tengah sabar ni. Tak ada. Kawan pun kata sabar je lah. Sabar. Jadi, dia, tak, dia adalah adalah amalan yang kita tak boleh mulakan. Hmm. Dia amalan rezeki. Allah bagi satu musibah dan Allah bagi kita untuk boleh bersabar. Hmm. Tak ada ujian, tak ada dah pahala sabar tak saya. Tak ada ujian, tak ada sabar. Tak ada tak ada orang tak ada tiba-tiba duduk sengih-sengih seseorang. Kenapa tu? Aku ni kan tak tahulah. Hari ni aku tak ada apa-apa jadi aku nak buat amalan sabarlah. Tak ada tak ada. Dia buat macam amalan zikir. macam zikir kan. Macam mana kita nak sabar kalau tiba-tiba kita jalan kan? Nak sabarlah. Atau macam mana nak sabar? Nak sebut ke? Sabar, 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 sabar. Sabar je lah. Sabar, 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 sabar. Sabar je lah. Tak Tak boleh. Dia tak boleh Dia dia amalan sabar ni amalan anugerah dari Allah. Sebab itu kasih sayang Allah. Ramai kadang-kadang Ada orang sebelum meninggal Diuji dengan sakit ha -ha. Supaya apa Allah anugerahkan dia sabar Kasih sayang Allah Untuk Allah bagi pahala Sebab hmm. Kalau tak ada sakit tu dia, dia tak ada Apa nak sabar Nak sabar apa Tak ada punca nak tak, sabar Tak, tak ada punca ke? nak sabar apa Itu menariknya sifat sabar Dia amalan ha -ha. yang kita Tak boleh buat permulaan ha. Ha, di amalan ni memang Allah anugerah rezeki kepada kita. Sebab itu, um, uh, Ali, kalau dia tidak diuji, dia kata, eh, aku ni Allah lupa aku ke? Allah kan? Ha, tak diuji sebab apa? Okey, amalan sabar ni, sabar ni besar bala tau. <laughs> besar bala. Tak diuji tu, maksudnya, eh, kenapa kan? Eh? agaknya kan? Ha? Dia tidak minta diuji, tapi ha. dia terasa kalau, eh, tak diuji. Jadi, pala sabar tu, maksudnya, tak boleh nak mulakan. Ha. Kau tak, tak adalah keluar apa sabar pada pukulan pertama tu sebenarnya. Yeah, <laughs> kan? Sabar pukulan pertama. Banyak lagi lah. Pukulan, pukulan pertama tu adalah hadis Nabi. Walaupun merujuk kepada perang tu. <laughs> tapi kita maknanya pukulan hati suami isteri kita. Okey. Abang sabar. Isteri membebel. Abang ni abang. Yang sabar kan? <laughs> ingat, ingat, ingat hadis ni kan? <laughs> Jadi hari ni isteri kita membebel. Beruntung orang dapat isteri membebel. Kalau dia ada sabar. Oh, setiap <laughs> hari <laughs> ni untung dapat isteri membebellah bang kalau, okay. kalau dia ada dia boleh dapat rezeki sama tu Ya Allah dapat pahala yang memang tak boleh nak cakap lah eh. Ha. Pahala tu tak boleh nak cakap. Syukur, syukur. Syukur, syukur. Abang bersyukur eh kalau isteri kita membibil. Kakak-kakak rakamkan ini dengar kakak suami. Tengok ni bang. Abang kena appreciate saya tau. Selama ni abang banyak pahala sabar tu. Abang bagi saya sikit kan. Okay. Rezeki dapat. Saya punca abang sabar. Rezeki dapat isteri, rezeki dapat sabar. Ya, ha, Package saya bawa kan. Saya package saya bawa. Eh. Abang dapat isteri isteri, apa abad dapat pahala sabar lagi. Mana nak dapat isteri macam saya bang? <ganda> apa, apa nak dapat mana nak dapat isteri macam saya ni? Uh, kan? Uh, jadi maknanya suami pun aduh sabar jelah. <gand laughs> suami pun kan keluar kan, kan, kan keluar, kan? kan. <gand besar> okay Okey. Ini bukan kata, kata nak kan. Jadi Allah jadikan musibah, pertamanya Allah jadikan sabar. Dan macam saya sebut ya Allah sabar ni benda kita tak boleh uh, amalan rezeki amalan yang tak boleh nak mulakan. Okay. Ada baru boleh tak ada tak ada tiba-tiba orang dia macam nak sabar sabar dia tak boleh dia memang tak boleh okay. ha, tahajud boleh sedekah boleh sembahyang boleh puasa boleh haji boleh umrah boleh oh. Kan? Ha, sabar tak boleh. Tak nampak pun selama hari ni Ustaz. Allah. Terima kasih banyak Ustaz. Ya Allah. Allah. Okay. Ha, kan? tak perasan dengan kita kan. Ha. Sebab tu kadang orang, orang semua meninggal. Dia sakit. Dia sabar. Masya Maknanya untung untung dia. Eh. Maksudnya pahala sabar tu dapat kat dia. Hmm. Mungkin Allah dia selalu doa. Ya Allah bagilah aku syurga. Ya Allah bagilah aku syurga. Ya Allah kan. Dan, hmm. jadi malaikat kata Ya Allah. Allah Allah makbulkan doa dia. Dan, ha, kemudian malaikat berkata Tuhan dia ni nak minta syurga kan uh, dan kau makbulkan amalan tak apa-apa amalan tak ha, tak apa-apa kan sembah sembahyang pun lambat lambat puasa buka kau buka puasa, buka puasa tu macam bala dendam tu makan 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 makan, makan macam perut tu sampai kat kaki oh makan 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 okey penuh kaki kanan makan makan makan, makan okey penuh kaki kiri macam macam tu seolah-olahnya kan? okey ah uh, jadi tuhan macam nak masuk syurga ni ah Allah bagi pahala sabar tu. Allah bagi. Ha. Kita nak syurga kan? Kita nak Allah, syurga kan? Allah bagi dia. Ha Allah -ha. bagi. Tapi dengan pahala sabar di hujung-hujung hujung hujung hayat tu masya-Allah. Ha, ha jadi maknanya maknanya pahala sabar tu dibesar sangat. Tapi tapi kita tak boleh nak mulakan. Kita tak boleh nak mulakan benda tu. Tak boleh nak cari. Tak boleh nak cari. Ha dia kena tak, lah tak, tak boleh diusahakan. <laughs> ha. kita oh. tahu pahala tu besar ha. tapi tak boleh ha. cari. Contoh lagi ni lah. Katakan ada gedung emas yang besar. Ah, okay. Kita boleh kita boleh uh, uh, cari emas dekat sungai A, sungai B. Oh memang susah lah kita kena apa apa manggil? Uh, mendulang. Mendulang, mendulang emas kan. Lombor. Tapi ada ada gedung emas yang anytime orang boleh ambil. Cumanya hanya orang dijemput je boleh ambil. Uh Ha. -uh. Huh. Kita meleleh-leleh air liur pun tak dapat ambil Tak, tak dapat ambil jemput. Kalau tak ada jemput mm -hmm. ha, Jadi maknanya Kita tapi anda dapat masuk ni Kau pergi menulang ha, hmm. lah, lah Cara tu lah Cara tu Cara ha. tu Tapi sekali-sekala Buka Dia sebut nama kita Okay Nur Hayati Paradi Masuk pintu A Untuk memas Masya Allah oh, Masuk okay. kan Bangga Silakan pilih Nak payungnya ke Ataupun nak apa Setiap <laughs> <Start> payungnya je <laughs> Okay Sila pilih Nak yang mana Okay oh. Aduh Keluar balik lah <laughs> Keluar balik lah Tak apalah Tak apalah, <laughs> okay. apalah kaki payung Saya tak nak Okey <laughs> okay. okay. Tapi nak Allah ceritanya Allah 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 Maksudnya Itu dijemput di, di, di untuk ambil <laughs> ha, <maling> macam tu <laughs> Jadi mana kalau diuji uji sabar lah <laughs> Kak, Pasal jamil lah, Sahabat tu indah sangat Kata kata Allah subhanahu wa ta'ala ha, Jadi maknanya Allah bagi musibah Al-baru Allah Allah bagi kesabaran dan sama itu ada pahala. Dan yang kedua albaru. al-baru ihsan Allah Subhanahu wa taala adalah dibagi jalan keluar bagi masalah. Masyarakat. Oh itu pun terpilih juga. Ha, -ha. ha sebab tu dalam Quran Allah sebut bukan semua orang mm -hmm. yaj'al makhraja bertakwa kepada Allah diberi jalan keluar bagi masalahnya. Ha, jadi kita ni kena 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 menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam rumah tangga lebih-lebih lagi. Kita kena sedar Rumah tangga ni gedung pada pahala Banyak pahala lahir dalam rumah tangga Sama ada pahala kita usahakan Bagi nafkah Ataupun pahala yang kita dijemput Untuk dapat <laughs> itu tu sabar Okey Maknanya rumah tangga ni Dia gedung pahala tau Jadi Oleh kerana dia gedung pahala Syaitan tak suka Syaitan akan usaha Untuk hancurkan rumah tangga Ini makanya syaitan Nama dia pun setan. Memang setan. pengangai dia setan Kan? Bukan macam setan. Pengangai setan. Nama dia pun setan. Pengangai lebih-lebih lagi lah. Jadi maknanya dia hancur ke rumah tangga nak sebab tu, jadi maknanya pertama kita kena sabar. Faham, oh, sabar ni jemputan untuk Allah ambil emas di gedung ni. Nak senang faham macam tu kan? Di gedung ni. Allah emas sebab pintu tutup. Kita takkan boleh ambil. Ke, maknanya kecuali kita dijemput untuk ambil pintu tu tutup, tutup. Bila ada musibah, baru sahabat baru boleh ambil pintu emas Maksudu. dekat, dekat gedung tu. Maksudu. Keduanya, mohon pada Allah jalan keluar. Maksudu. Dalam masalah rumah tangga. Rumah tangga memang ada masalah. Lah. Kalau tak ada masalah, maknanya, maknanya dalam rumah tangga pun benda lain tak ada masalah juga. Belum lengkap lagi rumah tangga tu. Ha, -ha maksudnya ha -ha. memang ada masalah. Kalau tak, dia rasa macam bahagia sangat. Sebab berumah tangga di hospital bahagia. Contohnya <laughs> kan, memang tak ada masalah lah cerita dia. Tak ada masalah pun masalah sebenarnya. Padahal <laughs> dia ada masalah. Orang tengok dia lah kesiannya dia. Orang tak masalah sini. Orang orang pula ada rasa masalah kan. Dia tak ada masalah sebab oh. rumah tangga dah mesti bahagia contohnya. Bahagia sungguh lah kan. Masalah besar <laughs> pada orang yang tengok dia. <laughs> ah, tapi kita normal, ah, itulah keadaan rumah tangga. Oh, so ini maknanya mohon pada Allah untuk jalan keluar Bagi masalah dan ingat kena bersabar. Kita kena faham konsep sabar tu dan proses paling besar adalah anugerah Allah kepada kesabaran dan pahala pada kesabaran tu. Masya hmm. Allah. Dah tiga-tiga Ustaz dah kupaskan. Alhamdulillah. Kita sampai ujung-ujung dah Ustaz pertemuan kita pada hari ini. Sedikit kesimpulan sebelum kita tutup dengan doa. Ibu ibu kakak-kakak, tuan-tuan, muslim-muslimat yang saya sayangi dan saya doakan dan kebaikan sekalian. Okey sebagai kesimpulan dia, kita bincang nama Allah Al-Baru pada hari ini. Iaitu Allah SWT melimpahkan ihsan dan kebaikannya. Tiga benda yang pertama jahil Allah bagi ilmu hmm. kan menuntut ilmu pun ada pahala juga. Yang kedua, sakit Allah bagi ubat. Berubat tu bagi pahala pula lagi. Hmm. Yang ketiganya musibah Allah bagi sabar dan yang keluar musibah tu sabar tu Allah bagi pahala lagi. Jadi maknanya dunia pun kita dapat, akhirat pun kita dapat. Dan tiga-tiga benda -tiga, ni tiga, kan maknanya uh, al-baru Allah tu masya-Allah. Sayangnya Allah kepada kita makhluk yang kita kena faham benda tu dan kita perlu ubah cara kita berfikir dan memandang pada benda-benda yang benda-benda yang dalam kehidupan dan sekeliling kita ni. Baru kita akan menjadi tenang. Sebab beza beza manusia dengan antara manusia yang lain adalah dengan cara memandang dia pandanglah dengan ilmu hari ini kita bincang aspek usna penyelesaian masalah rumah tangga kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari insyaallah amin ya rabbal alamin setiap perkara yang Allah ciptakan tu tak pernah sia-sia ustaz kan semuanya dengan kebaikan dengan limpahan kebaikan kita tutup dengan doa ustaz ما الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurniakan kebahagiaan dalam rumah tangga kami, Ya Allah. Dan bahagiakanlah rumah tangga kami, Ya Allah. Kurniakan kepada kami pasangan yang soleh dan soleha, Ya Allah. Yang menyenangkan hati kami, Ya Allah. Kurniakan anak-anak dan zuriat kami, anak-anak yang soleh dan soleha, Ya Allah. Yang menyenangkan akhirat kami, Ya Allah. Kurniakan kepada kami rezeki yang halal lagi baik, Ya Allah. Yang menyenangkan kami di dunia, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, rezeki kan kami untuk mendapat rezeki kan kami untuk mendapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat ya Allah rezkikan kami untuk sentiasa mengingati-Mu dan mengingati Nabi-Mu ya Allah rezkikan kami untuk sentiasa beristighfar di atas segala dosa dan kesalahan kami ya Allah jika Engkau matikan kami matikan kami dalam keadaan beriman dan tanpa sebarang fitnah serta kekecewaan ya Allah sudahi hidup kami dengan husnul khatimah ya Allah Allahumma rabbana atina fi الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وَاَدْخِلْنَا الْجَنَّةَ <سؤال> مَعَ الْأَبْرَارِ <سؤال> يَا عَزِيزُ يَا غَفَّارِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ <سؤال> وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ أما يَصِفُونَ وَالسَّلَامُ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ تَقَبَّلَ اللَّهُ مِنكُمْ مِنَّا وَمِنْكُمْ تَقَبَّل يَا كَرِيمُ الْحَمْدُ لِلَّهِ Ini, sampai kita bertemu lagi minggu hadapan insyaAllah insya Assalamualaikum warahmatullahi wa wabarakatuh -ra Dan untuk anda rakan pendengar Teruskan kesetiaan bersama kami uh, tentunya mm. Hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami